keren. Pak Pau. Wow. Meok. Assalamualaikum. Pak Pau. Terus. Assalamualaikum. Wow. Terus. Pak Pau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang jelas itu nak Pak Pau. Terus. Pak Pau. Assalamualaikum. Pak Pau. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Pak Pau. Terus. Assalamualaikum, Pak Pau. Assalamualaikum. Terus. Assalamualaikum, Pak Pau. Wow. Assalamualaikum. Terus. Pak Pau. Pak, kesini mantepnya, Nek. Pak. Pak Pau. Mantep sini atau apa? Wow. Wow. Terus.